Video ini dibawakan oleh Kaf Investment Bank. Info lanjut selepas ini. Bila you balik kampung, akan ada makcik-makcik bawang bertanya, awak ni bila nak kahwin? Mesti panas je telinga kan? Itulah makcik. Saya pun tak tahu bila saya nak kahwin. Betul, masalahnya bukan dekat soalan tu. Yelah, kita faham-faham lah. Dah nama je pun makcik-makcik bawang. Dia nak bertanya. Saja-saja seronok dia. Kalau you dah kahwin, dia akan tanya pula, bila nak dapat anak? Bila dah dapat anak, dia akan tanya pula, bila nak dapat anak nombor 2, nombor 3? Ataupun, takkanlah nak semua anak perempuan, bila nak dapat anak lelaki? Wow! Pandai je dia ya, nak minta-minta benda macam ni. So, kita letak mereka ni ke tepi. Kita fokus pada diri kita. Apa-apa hal pun kita intro dulu. Let's go! Hey guys, you guys nak tengok tak? Orang macam I, semangat macam I, ilmu macam I, tapi dalam bidang yang lain. Bukan kewangan sajalah. So please check dekat IP yang second channel, Les Jom Studios. Dekat situ, you boleh dapat banyak lagi ilmu yang lain. Sebab kehidupan ni besar. Bukan sahaja kewangan. Channel tu ada dekat YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, Facebook dan Telegram. See you there. Sebelum kita mula ya, I nak beritahu you, jaga niat you. Tanya diri you, kenapa you nak kahwin? Perlu ke kahwin sekarang? You rasa lonely ke? You tengok kawan-kawan you semua dah kahwin, you seorang je belum. Manusia ni, dia punya fitrah memang untuk berteman. Tapi nak decide untuk kahwin tu adalah satu isu lain. Sebab tak semestinya you berteman dengan pasangan. Kadang-kadang ada orang boleh berteman dengan adik-beradik, dengan kawan-kawan sejantina. Kawan-kawan tak sejantina pun ada juga. I tak recommend lah. Kalau dah rapat sangat tu, go ahead. Perkahwinan itu datang dengan tanggungjawab. In general lah ya, kalau kita tengok ada 5 tanggungjawab yang ada dalam satu perkahwinan. Nombor 1 adalah kesetiaan, loyalty. Kalau benda ni pun tak lepas, janganlah. You kena loyal dengan pasangan you. Bila you dah kahwin, itu adalah satu akad dia. Perjanjian yang you nak eksklusif dengan satu orang tu je. Maybe 2 atau 3 atau 4 lah. You tak boleh suka-suka break benda ni ya. Bukan saja daripada segi physical, tapi dari segi emosi juga, dari segi psychological. Kalau ada masalah dengan you punya pasangan, tak adalah you pergi cari orang lain untuk you bercerita masalah pasangan you. Nombor 2 adalah kepercayaan. Since you akan tinggal sama-sama, ada a few aspects in life yang you akan co-manage. And ada juga benda yang satu pasangan ni je yang handle 100%. Kalau tak ada trust, tak ada kepercayaan, tak boleh lah jadi benda ni kan. Nombor 3 ya, kasih sayang. Yes, yes. Jatuh cinta tu senang. Cantik sikit, baik sikit, lembut sikit, ayu sikit dah jatuh cinta. Tapi kalau nak kekal cinta orang tu dengan baik buruk perangai dia tu, memanglah tak mudah. And ada juga kes di mana memang kita sayang orang tu, pasangan kita lah ya. Tapi pasangan tu tak rasa you sayang dekat dia pun akan ada masalah. Nombor 4, you punya friendship dengan orang tu. Dah namanya pun berpasangan ya, you guys are supposed to be each other's best friend. Pendek kata ya, apa-apa yang you dengan you punya best friend buat, you kena buat 10 kali ganda lebih baik dengan you punya pasangan. And nombor 5 adalah rundingan. Selain daripada you trust each other, you kena selalu berbincang untuk uruskan kehidupan. Tak boleh ikut satu orang je. Tak kira lah kalau pun you adalah seorang ketua keluarga, pendapat pasangan you kena ambil kira juga. Inilah tanggungjawab-tanggungjawab secara am. Dan you nak jalankan tanggungjawab ni, memang akan ada kos. Kos nombor 1 lah yang I selalu cakap, I tekankan, adalah kos nak hebahkan dekat orang lain. Majlis kahwin lah. As you all know, I memang tak suka orang berbelanja terlalu banyak untuk majlis kahwin. Tetapi, ramai juga yang komplain. Memang dia tak nak pun. Cuma mak bapak dia dah paksa. Makcik-makcik dia dah paksa. Yelah, makcik-makcik bawang tu akan cakap pula, can you imagine what will happen if our neighbor-neighbor know that your son's wedding is cheap? Sibuk pula dia. Tapi tak apa, realitinya memang ada family macam tu. So, you kena list down kan lah. Antaran yang basic-basic, 10-20 ribu. Nak tempah day one, RM1,000-3,000. Catering, RM10,000-25,000. Pelamin, RM1,000-5,000. Videographer, photographer, up to RM5,000. Ini baru sikit I mention ni, baru majlis kahwin tu sahaja. Itu pun dah boleh beli kereta Myvi cash. And ada juga yang kata, oh yes, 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 saya tak kahwin mahal-mahal, saya simpan duit. That's good. Tetapi majlis tu baru the beginning. Perkahwinan tu yang paling banyak kos-kos dia. The actual cost of marriage, of living together. First, kita tengok rumah. Let's say you kata you tak nak beli rumah dulu, you nak sewa. Dulu boleh sewa bilik, RM200, share 5 orang. Tapi, bila you dah kahwin, takkanlah you nak duduk together dengan jantina lain. So, kena sewa the whole house. You kena juga consider barang-barang dapur kat rumah. Dulu, seorang-seorang, logik lah sikit. You nak makan luar. Tak kisah makan seorang ataupun dengan kawan-kawan. Itu pun, kalau makan dengan kawan-kawan pun, you bayar bahagian you saja. Sekarang ni, you dah ada rumah, you tak boleh masak begitu je.
you kena beli alat-alat. Itu ada upfront cost lagi. Ha, I nak ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada Calf Investment Bank sebab banyak sponsor video-video I. Bila I propose this topic ya, pasal kahwin, bila aku boleh kahwin. They were so excited sebab I think diorang sedar kepentingan untuk cakap pasal perkahwinan, togetherness dan juga untuk prepare duit, kewangan, mentality untuk kahwin. Because kahwin ni kan adalah benda yang long term. Kalau you nak tahu Calf Investment Bank ni buat apa, then how can you participate, join them, melabur with them, you boleh pergi ke calf.com.my ataupun mana-mana yang sukakan social media, look for Calf Investment Bank dekat Instagram dan LinkedIn supaya you boleh dapat update dan information daripada sharing dan infographics yang best-best. So go ahead, cubalah kenal-kenal. See you there. Sebab tu, it is very important untuk kahwin dengan orang yang sekufu. And sekufu ni bukan dari segi duit saja ya, tapi dari segi mentality, itu yang paling penting. Ada orang, maybe, dia datang daripada keluarga yang tidak kaya. Tetapi, dia suka tengok konten-konten pasal kewangan. Sebab dia tahu dia perlu upgrade diri dia ataupun keluarga dia daripada keadaan yang susah jadi yang lebih senang. Lepas tu dia kahwin dengan you. You maybe dalam keadaan yang senang. Dan you pun ada mentality yang sama untuk jaga duit. Bukannya berkira tetapi mengira. Walaupun dari segi harta, kedua-duanya adalah berlainan. Tapi dari segi mentality, dia sama. Barulah namanya sekufu. By the way, nak beritahu kepada anak lelaki ya. And ada dapat benda ni daripada Ustaz Azhar Idrus himself. Kalau you seorang lelaki kahwin dengan anak raja ataupun anak orang kaya, tiap-tiap hari dia makan benda mahal-mahal ya, yang berkualiti, yang lazat. You daripada golongan biasa, bukan bangsawan, tapi jaga duit. So you berharta lah. You pergi kahwin dengan dia dan dia demand untuk you bagi dia makan makanan yang dia biasa makan. Contohnya spaghetti lah tengah hari. You tak biasa, you makan nasi campur. Beli dekat gerai makcik kat bawah tu. You bagi dia makan, dia tak nak makan, nafkah tak lepas ya. Maknanya sama dengan you tak bagi dia nafkah lah. Yang you pergi cari orang yang tak sekufu mentaliti, gaya hidup tu, kenapa? You check pasal lah kan. So kalau you nak buat benda tu, you kena upgrade diri you, kena ubah mentality. Ada jenis orang yang bila you cakap pasal kepentingan kesedaran kewangan, terus dia akan lompat dan dia kata you ni materialistik, mata duitan, tak yakin dengan rezeki Allah. Ada yang akan cakap, tak apa, insyaAllah nanti dia dah kahwin, nanti dia sedarlah kepentingan kewangan, dia akan ubahlah nanti. Terutama sekali sebab untuk orang yang dia sayang kan. Sorry ya, cakap cinta saja tak cukup, sayang je tak cukup. Sebab kita bukan cakap pasal couple saja-saja ya, bila-bila masa boleh putus. Kita cakap pasal kahwin. You kena cari orang yang paling selesa, yang serasi, yang sekufu, yang boleh bawa bincang. Dan yang paling penting, ada effort dia dah boleh nampak daripada sekarang untuk ubah diri dia. Macam mana nak ubah? First, you kena tahu you ada kelemahan. It will be easier for you to pilih betul-betul daripada you expect lepas kahwin dia akan berubah. Kalau orang kata you memilih, tak apa, biarkan. Pilihan you, kehidupan you. Dalam Islam, you memang ada hak untuk pilih calon yang sekufu dengan you. Kalau you tak pilih betul-betul, lepas dah kahwin tu lah ya, you barulah sedar orang tu tak boleh berubah pun. Perangai dia tetap sama. In fact, lagi teruk sebab dia dah start tunjuk belang dia. Perangai baik, kita nak tunjuk awal-awal lah. Saya ada kerja Honda. Saya simpan duit banyak-banyak. Saya beli kerja ni cash. Tapi, benda-benda buruk, dia akan tutup-tutup. So, kalau you dah nampak benda-benda buruk tu, bila dah kahwin, lagilah dia tayang. Sebab dah kahwin, you dah tak boleh lari lah. I bukan nak takut-takutkan you. Tapi, ini adalah isu yang sebenar. Yang you boleh elakkan kalau you buat keputusan yang baik sebelum kahwin. Macam sebelum ni, I cakap pasal secrets kan? Benda tu boleh check, boleh minta. You tak boleh hack lah secrets dia untuk print it out. That's illegal. Abang kata abang beli kereta Honda ni, abang beli cash. Okay, that's very nice. But can I see the proof of that tak? Ha, lepas tu abang tu pun, ha? Proof macam mana? Macam mana nak proofkan I tak ada pakai loan? May I see the grand kereta tak? Nak tengok dekat grand tu. Ada charge tak dekat mana-mana bank? Ataupun abang susah-susah sangat, abang bagi je lah secrets. Kalau dia senyap, ataupun dia kata, oh no, it's a privacy issue. Ha, yelah kau. Privacy issue apa ke benda? Dah kahwin nanti, semua benda terbuka juga. And it is tak adil kepada you untuk kahwin dengan orang yang berhutang lebih-lebihan. You tak boleh paksa dia untuk disclose. Sama macam bank tak boleh paksa you untuk disclose. Tetapi, bila you nak apply apa-apa loan daripada bank, you kena bagi release form. You kena benarkan the bank untuk check you punya background. Termasuklah you punya secrets. Sama juga dengan kahwin. You nak kahwin dengan I, you bagi I release form supaya I boleh tengok you punya secrets. I nak tengok you ada hutang kereta Honda tak? Itu contohlah. So, berbalik kepada soalan yang original. Bila you boleh kahwin? Jawapan dia mudah. Tapi nak buat benda ni susah. Bila you boleh jawab yang kehidupan you sudah stable, fairly stable lah, tak perlu terlalu stable, you dah boleh feed yourself dan ada ruang dalam hati you untuk orang lain. Apa yang cerita dalam video ni adalah kehidupan dan kewangan sahajalah. Pilih pasangan dan jaga duit. Tapi ada aspek-aspek lain macam agama, kesihatan. Isap rokok ke, tak isap rokok ke, vape ke, dia tersuruh dia berhenti rokok, dia balasan, abang perlu bagi rokok untuk bawa kereta, apa benda? Dia dah tahu rokok tu adalah benda yang tak baik. Nak alasan-alasan
apa lagi. Fatwa pun dah kata benda tu haram. Kau nak cilok belah mana lagi? Kalau zaman dahulu, waktu tu tak ada research mengatakan rokok tu bahaya. So dia dah addicted, okay lah. Tapi kalau budak pun tak tahu umur 25 tahun pergi isap rokok tu apa hal? Benda dah terang-terang dah tahu benda tak baik. Dia pergi isap rokok lagi, dia pergi nak kahwin dengan dia buat apa? Dia ingat dia boleh berhentikan dia rokok ke? Maybe boleh lah. Maybe ada dalam 100, maybe a few percentage boleh dapat. Tapi bukan mudah. You dah buang tenaga you untuk dia perbaiki diri dia dalam bidang lain, dalam aspek lain, semata-mata untuk berhentikan dia rokok. Dia boleh kata, alah, ayah dah suruh abang berhenti rokok. Jangan sibuk-sibuk pasal abang solat ke tidak. Allah Allah. Dia nak negotiation pula. I bukan suruh you cari yang perfect, yang sempurna. And tak salah pun, you nak enjoy life waktu muda-muda ni. Tak nak fikir apa-apa sangat selain daripada diri you dan pasangan. Tak salah. Tapi at least kena ambil orang yang you rasa sesuai untuk you, supaya kalau perlu ubah pun, ubah sikit. Bukan ubah terlalu banyak. Maknanya you kena start pada level yang sama, yang sekufu, yang sesuai. I dah sebut benda ni dah banyak sangat kali, I takut you bosan je. So to tutup benda ni, I nak ingatkan you, jangan kahwin semata-mata sebab you nak tutup mulut orang lain. Sebab mulut orang lain tak akan tutup. Janganlah you kahwin sebab you tengok orang lain dekat Facebook, dekat Instagram, dia share story dia lah kahwin sana sini. You rasa, eh, bestnya kahwin, aku pun nak jugalah. Padahal you kena faham, I dah cakap banyak kali, dia share yang cantik-cantik saja. Maybe yang ni baru kahwin, yang ni baru beli kereta BMW, yang ni baru beli rumah besar, yang ni anak jadi pandai. Tetapi yang baru kahwin tu, dia bawa kereta kancil. Yang beli kereta BMW tu, marriage dia tak best, tak ada duit nak makan yang sedap-sedap. So semua orang cuma akan tunjukkan yang baik saja dekat social media. Ingat balik, you kahwin untuk apa? Untuk cari teman hidup. You dah dihidup you, you nak lengkapkan hidup you. So kalau you lambat sikit pun tak apalah, jangan tergesa-gesa. Kahwin bila you dah jumpa orang yang sesuai dan you dah prepare. Dua-dua tu kena ada, barulah you boleh kata okay nak kahwin sekarang. I hope video kali ni, walaupun ia lain sedikit daripada yang biasa ya, bukan strictly pasal kewangan, tapi I selalu cakap kewangan dan kehidupan ni berkait amat rapat. Apa-apa pun, I doakan supaya urusan you dipermudahkan. Proses kahwin tu mudah, proses nak cari jodoh tu mudah, event islaf tu berjalan dengan lancar, sampailah habis kunjung kahwin tu dan beyond. Yang nak kahwin esok ni, hari Sabtu dan hari Ahad ni, I doakan you punya perkahwinan tu berkekalan dan urusan-urusan selepas perkahwinan tu dipermudahkan. Thank you very much. You guys awesome. Kahwin, jangan tak kahwin. Tapi kahwinlah dengan orang yang sesuai pada waktu yang sesuai. Dan assalamualaikum. Bila you dah kahwin, itu adalah satu akad dia. Akad apa ya, nama bahasa Melayu? Akad dalam bahasa... Ha? Apa macam ni? Langkawi. Langkawi Streets of... Map. Streets of Melaka? Blah, blah, blah. Aku tak tahu pun. Ya ke? Streets of Melaka? Jauh gila Streets of Melaka ni.